Assalamualaikum kelas. Hari ini kita akan belajar mengenai Practical Works 5 iaitu Mobile Robot Application Bluetooth Voice Mobile Robot Control. Okey, untuk yang PW5 ni, Practical Works 5 ni, di mana kita akan mengawal robot menggunakan Bluetooth, menggunakan suara kita untuk mengawal robot. Tapi untuk disebabkan oleh kita buat secara simulasi, kita tak menggunakan suara. Sebaliknya kita akan menaip di mana kita tarik arahan. Sebagai contoh, kalau kita buat arahan go, bermakna robot kita akan forward ke depan. Okey. Kita pergi pada teori. Okey, yang kita nak guna ialah Bluetooth SC06. Bluetooth SC06 ni, dia punya fizikal dia macam ni. Ni fizikal dia. Dan yang ni ialah dia punya lukisan ataupun drawing dekat Proteus. Okey, dan bila kita guna Bluetooth SC06 ni, dia limited. Dia punya jarak antara transmit dengan receive. Maknanya, kedudukan kita sebagai, kalau kita nak kawal robot kita tu, kedudukan kita dengan robot tu tak boleh terlalu jauh. Ada limit jarak dia. Dan dia punya frekuensi range dia antara 2.402 GHz hinggalah 2.480 GHz. Okey, dan yang ni ialah pin configuration dia. SC06 ni dia ada 4 pin, iaitu VCC. Biasa kita VCC dia posisi 5 volt lah. Lepas tu dia ada ground, dia ada TSD untuk bahagian transmit dan RSD bahagian receive. Jadi untuk uji kaji kita guna dua. Satu untuk transmit dan satu lagi untuk receive. Okey, dua Bluetooth. Okey, untuk simulasi pula, disebabkan oleh kita nak buat practical works ni secara simulasi, jadi awak kena download Visual Serial Port Driver. Yang ni awak boleh ambil dalam CDOS. CDOS pun ada. Dan lagi satu, saya akan bagi link melalui WhatsApp. Awak boleh ambil melalui WhatsApp tu lagi senang. Tapi tak boleh buka di handphone. Awak kena buka di PC ataupun di laptop lah. Nanti saya akan bagi link melalui WhatsApp. Dan bila awak dah download Visual Serial Port Driver ni, dia akan dapat macam ni lah, supaya kita boleh pair antara COM 1 dengan COM 2 ataupun apa-apa COM yang awak pilih kat sini. Cuma awak kena ingat, COM yang awak guna kat sini ni biar sama dengan COM yang awak guna kat sini. Awak boleh double klik kat sini, tulis COM berapa awak guna. Yang ni pun sama juga, double klik tulis COM yang awak guna. Kena samalah COM yang kita guna dekat sini dengan yang kita pilih dekat sini. Okey, double klik lah kat sini. Tulis macam ni. Ni lah, akan keluar macam ni lah nanti. Okey, untuk uji kaji ni, macam mana kita nak buat ialah, awak drawing daripada PW1, Practical Work 1 itu, awak drawing jadi macam ni. Okey, di mana kita guna dua visual terminal. Satu untuk bahagian receive. Okey, ni receive. Ni kita punya Bluetooth bahagian receive. Dan ni dia punya visual terminal dia. Dan lagi satu ni ialah visual terminal untuk bahagian transmit. Okey. Awak ikut sambungan macam dalam ni. Kemudian apa yang awak perlu buat ialah, awak type program macam biasa. Selepas dah drawing ni, awak type program macam biasa. Lepas tu awak masukkan program tu ke dalam awak punya Arduino ni. Dan awak run macam biasalah. Lepas tu, bila awak dah run tu, awak type dekat sini. Sebagai contoh, awak type go. Dekat sini, bila awak type go dekat transmit, dekat bahagian penghantar ni, automatik dekat bahagian receive akan keluar go juga kat sini. GO kat sini. Sini GO, sini pun keluar GO. Dan awak punya robot ni akan forward, akan ke depan. Dan awak punya motor ni pun samalah, akan berpusing ke depan. Awak perhatilah dekat situ. Jadi maknanya kalau awak punya robot ni boleh ikut arahan macam tu, bermakna awak punya uji kaji tu telah berjaya lah, uji kaji untuk bahagian ni yang memasukkan coding yang kita bagi ni. Okey. Awak dekat kat sini. Kalau awak type back, bermakna dia akan reverse. Misal kata awak type BACK, dia akan reverse. Kalau awak type right, RIGST, makna dia turn right. Kalau awak type left, LEFT, makna turn left. Lepas tu kalau awak type stop, bermakna dia akan stop. Type dekat visual terminal bahagian transmit. Jangan type pada visual terminal bahagian receive. Receive ni dia ikut apa yang kita transmit. Okey. Type dekat sini, kat dalam ni. Okey, dalam ni. Dan lagi satu dekat sini delay ni. Delay ni adalah masa yang kita gunakan untuk yang kita boleh guna untuk menaip. Masa kita menaip ni berapa masa kita guna.
Jadi untuk itu, yang delay ni awak panjangkan sikit. Sebab ni terlampau pendek 10 ni buatlah ada 200 ke kat sini Tukar 200 ke 100 tukar. Supaya lebih panjang, jadi masa awak nak menaik tu panjang sikit. Tak ada lah menaik baru BA. Dia dah berubah dah. Okay. Maknanya dia tak nak baca. Okay. Pastikan sini panjangkan dia punya masa untuk delay. Okay, kita pergi pada program Ni macam biasalah. Untuk forward, awak tahu tak? Kalau forward dia mesti high. Lepas tu dekat sini kelajuan dia. Kelajuan ni boleh ubah. Kalau rasa nak laju lagi, buat 255. Kalau nak perlahan, buat 100 ke 180 ke terpulang pada awak lah. Okay. Yang ni program untuk stop. Kalau stop, mesti 220 lah. Okay, stop. Kalau nak turn right. Turn right dah belajar dah hari tu. Kalau kita turn right, bermakna sebelah right akan jadi kosong. Belah left ada kelajuan tertentu untuk forward. Left forward. Right berhenti bermakna dia turn right. Okey, kalau turn left, belah left yang akan berhenti. Belah right akan forward. Yang ni forward, belah kanan forward. Belah kiri stop. Makna dia turn left. Kalau reverse, dua-dua low dengan kelajuan yang tertentu. Maknanya dia mengundur ke belakang lah. Yang ialah untuk reverse. Okey, tu dia punya program dia. Ataupun coding dia. Okey, kemudian kita pergi pada result. Pada result ni, dia kata modify program dekat atas ni supaya robot kita ni, dia forward dengan maksima. Sebagai contoh, 255. Kemudian dia perlahan-lahan menjadi kosong. Maknanya, dia perlahan-lahan menjadi slow. Dia menjadi semakin kurang kelajuan dia. Maknanya kelajuan maksima mula-mula 255. Kemudian semakin slow hinggalah jadi kosong. Okey, masa dia forward. Maknanya awak kena ubah lah dekat forward ni. Okey, lagi satu ialah pada masa reverse. Pada masa reverse pun sama juga. Dia kata reverse tu mula-mula kelajuan dia maksima. Contoh dia 255. Kelajuan maksima. Kemudian dia akan perlahan-lahan mengurang menjadi kosong. Makna 255 tu makna kena tolak-tolak lah kan. Maknanya kena tolak hinggalah kelajuan dia tu berhenti. Okey, tu maksud dia. Saya harap awak boleh ubah lah. Jadi awak akan ubah di bahagian reverse dan juga ubah di bahagian forward. Macam-macam ubah tu awak kena pandai-pandai buat lah lepas ni. Okey, ubah sesuai program yang telah diberi dekat atas ni. Ubah dekat bahagian reverse dengan bahagian forward sahaja. Okey kelas, untuk PW5 practical works 5 ni tu sajalah. Buat discussion, buat conclusion. Okey, discussion ni discuss apa awak belajar. Bukan discuss secara umum, discuss secara lebih mendalam. Sebagai contoh, kalau kita nak buat sebagai contoh, misal kata kita nak reverse, macam mana nak reverse, macam mana nak stop, macam tu kita buat kita punya discussion. Lepas tu kita discuss pasal kita punya Bluetooth, macam mana Bluetooth tu. Okey, teori dia macam mana. Jangan awak buat discussion tu secara umum, buat secara lebih mendalam. Apa yang belajar mengenai coding dan sebagainya dalam PW5 ni. Okey. Okey, kelas saya rasa setakat tu sajalah untuk practical worksheet. Dan setakat itulah untuk yang ni. Jadi kita jumpa lagi. Assalamualaikum.